Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali ke channel Dr. Yati. Mudahkan matematik anda. Tadi kita tahu bahawa I kesamaan dengan apa? Okay, kalau I bersamaan dengan punca kuasa 2 negatif 1 kan? Okey, tapi kalaulah kita jumpa I kuasa 2. Okey, kalau kita jumpa I kuasa 2. Negatif. Ada lagi ke punca? Tak, tak ada. Dahlah kan? Jadi, negatif 1. Okey, kalau kita jumpa I kuasa 2, dia bernilai negatif 1. Sebab kita kuasa 2 kan kedua-dua belah. Yang ni tadi kan. Jadi kuasa 2 dah hilang lah. Baik. Katalah dalam soalan kita jumpa I kuasa 4. I kuasa 4. Macam mana kita nak buat? Kita dah dapat 1. I kuasa 2. Yes. Kita pakai konsep nombor index. Kita pakai hukum indeks, iaitu apa dia? I kuasa 2. Okey. Kuasa 2. Okey. Kan? I kuasa 2, kuasa 2 jadi 2 darab 2 kan? Okey, I kuasa 4. Baik. Bila I kuasa 2 ni bernilai berapa? Negatif 1 kan? Jadi kalau negatif 1, kuasa 2. Negatif 1, darab negatif 1. 1. Okay. So jawapan dia akan dapat 1. Bila I kuasa 4. Next. Kalau kita jumpa pula I kuasa 9. Contohnya, kita jumpa I kuasa 9. Okay, apa agak-agak kat sini? I kuasa 9. Macam mana nak buat tu? Okay. I kuasa 9. Bila ada nombor ganjil? Okay, bila ada nombor ganjil, bolehkah kita cari kuasa dia? Kalau ambil I kuasa 2 sebagai penentu dia. Tak boleh kan? Jadi kita pisahkan dia yang genap dulu. Genap dulu. Jadi kita masuk I kuasa 8 darab. Okey, darab I kuasa berapa? Kuasa 1 lah. Sekarang I kuasa 9 kan? Betul tak? Ha, jadi I kuasa 8 darab I kuasa 1 samalah dengan I kuasa 9. Okey, I kuasa 8 boleh tak kita asingkan ataupun buat macam ni? I kuasa 2 kuasa berapa? Okey, I kuasa 2. Okey, sini akan jadi 4 lah. Jadi I kuasa 8. Betul tak? Okey. Di sini I jugalah. Okey, itu I juga. Kan? Jadi I kuasa 2 berapa tadi? I kuasa 2 tadi apa? Negatif 1. Okey, negatif 1 kuasa dengan 4. Yalah. Ah, 1 lah. Kan? Negatif 1 kuasa 4. Negatif 1 darab negatif 1, darab negatif 1, darab negatif 1. So 1. Kan? Satu darab dengan I. Okey. Nampak tak? Okey. So apa kesimpulan yang kita boleh buat kat sini? Apa kesimpulan yang kita boleh buat kat sini? Bila I kuasa nombor genap, nilai dia 1. So dapat bahagian nyata. Faham?
Okey. Kalau I puasa nombor ganjil, kita akan dapat I. Bahagian saya. Okey. Boleh faham? Okey, kalau kita ada I kuasa 9. Tengok betul-betul. I kuasa 9 ni kita asingkan yang genap dengan yang ganjil dulu. Okey, asingkan jadi I kuasa 8 darab dengan I. I kuasa 8 ni I tadi kita pecahkan lagi kepada I kuasa 2, kuasa 4. Ni I kuasa 8 lah. Okey, kemudian darab dengan I ni. Tadi I kuasa 2, kita kata nilai dia berapa? Negatif 1. Okey, negatif 1 kuasa 4, positif negatif? Positif 1. 1 darab dengan I. Okey, so kita akan dapat I. Okey, kita akan dapat I. Boleh faham tak? Kalau kita ada I kuasa 3. Agak-agak apa jawapan? Kalau I kuasa 3. Kalau I kuasa 3. I kuasa 2 darab I kan? Okey, kalau I kuasa 2 nilai dia berapa? Negatif 1. Negatif 1 darab I? Negatif I. Okey, boleh nampak di situ. Okey, jadi kalau kita tengok dia punya flow dia ataupun dia punya pola lah. Dia punya pola ya. Kalau kita tengok pola dia. Tadi kita kata kalau punca kuasa 2 negatif 1. Okey, kita dapat tadi I kan? Okey, saya buat di depan lah. Okey, kalau I sama dengan punca kuasa 2 negatif 1. Kalau I kuasa 2. Okey, negatif 1. Okey, kalau I kuasa 3. Okey, negatif I. Okey, kalau I kuasa 4. Satu kan? Sebab negatif 1 kuasa 2. Kan? Okey, kalau I kuasa 5. Kalau I kuasa 5. Kalau I kuasa 5, kita cuba I kuasa 5 di sini. I kuasa 4 darab I kan? Okey, I kuasa 4 tadi berapa? I kuasa 4. 1. 1 darab I. I. Okey, so sini akan jadi I. Kan? Okey, kalau I kuasa ni kuasa 5. So. Ni kuasa 5. Kalau I kuasa 6? I kuasa 6. I kuasa 2. Kuasa 3 kan? Okey, I kuasa 2 tadi negatif 1. Negatif 1 kuasa 3. Ha? Negatif 1. Kan nampak dia patah balik. Nampak tak dia patah balik? Dah, jadi dia ikut je lah. Dah, ha, dia ikut balik di situ.